Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat video. Ada satu soalan. Saya nak menjawab satu soalan berkenaan dengan Tuan Lokman Nasir ni. Dia ada tanya. Saya dah berjanji dengan dia nak jawab melalui video sebab nak type panjang. Minta maaf lah banyak-banyak. Saya terpaksa jawab melalui video. Kalau pakai grid tie inverter ni, bila kita tap dekat grid TNB, wire TNB, memang tak ada apa-apa masalah ke dengan frekuensi AC tu. Grid tie inverter akan auto sync ke frekuensinya dengan TNB? Jawapannya ya, dia akan auto sync. Okey, saya ambil contoh ya. Ni adalah daripada website AliExpress. Saya suka grid tie inverter ni sebab bukan saya jual dan bukan saya yang produce. Dan saya tak dapat apa-apa benefit. Cuma sebab saya pernah guna grid tie inverter ni. Okey, grid tie inverter ni kita kena tengok dekat dalam spek dia ada bagi tahu frekuensi dia. Frekuensi ni. Output frekuensi ni dia akan auto synckan dengan kita punya grid daripada TNB. Jadi tak ada masalah in term of frekuensi. Lagi satu soalannya adalah nak tanya, kalau limiter ni tiba-tiba malfunction atau rosak, grid tie inverter ni akan bagi alarm? Jawapannya tak, dia tak akan bagi alarm. Tapi the new version of grid tie inverter, saya punya yang lama, version 2, saya rasa this is version 3 lah. The version 3 ada yang tapi itulah, itu optional. Kalau kita beli, kita tengok dekat bawah ni ada yang ada remote ni. Okey, ada remote. Yang ada remote ni dia boleh beli dengan kita lihat yang ini only inverter, yang ini come with ni kan limiter ni, sensor, city sensor tu, dan ni datang dengan wifi plug. Yang ini boleh sambung dekat yang tadi saya cakap kan, yang remote tu. Okey, so bila kita sambung yang itu, kita boleh dapat control ni lah bendanya, wifi ni bukan limiter, untuk communication. So kita boleh install apps dia. Personally saya tak pernah try, tapi saya pernah tengok lah. So daripada situ kita boleh daripada apps ni kita boleh tengok sama ada solar panel kita produce berapa kepada grid. Daripada situ kita boleh budget lah agaknya pembacaan dia rosak ke tak daripada kita punya sensor tu. Tapi setakat yang saya pakai buat masa ni, sensor ni sensor city sensor, yang ini akan disambung kepada grid tie inverter. City sensor ni tak pernah rosak setakat yang saya pakai. Tetapi inverter saya pernah rosak. So saya pasang sistem solar system ni daripada 2015. Pada tahun 2000, saya rasa 2016 ataupun 2017 saya punya inverter rosak. So after 2 years rosak. So saya beli baru. So sekarang the second one lah. The second one version tu alhamdulillah sampai 2020, daripada 2017 tak silap saya pakai, ataupun 2016 sampai 2020 ni masih okey lagi. So kita boleh expect lah jenis-jenis inverter yang macam ni tahannya lebih kurang macam tu je, macam MPP Solar lah semua tu kan. Melainkan kita beli brand ABB, yang itu saya tak tahulah. Saya dengar yang brand-brand macam tu memang tahan lah, tapi harga berbelas ribu. Jadi terpulang pada tuan-tuan. Saya pakai yang ini je. Saya pakai yang jenis ni, tiada masalah untuk electricity saya, cuma pernah rosak. Okey, bila pernah rosak dia tidak produce dia tidak produce elektrik, ada error. Di sini ada error dibagi, dan bila saya lihat dia kata dah over voltage. So bila test rupanya this company kata dia punya board tu ada yang chip dia ada yang kurang baik, dan dia sanggup nak hantar chip tu untuk saya solder balik. Tapi saya tak nak. Saya just beli yang baru lah. Saya kurang mahir dalam bab soldering motherboard ataupun chipboard dia. Okay, by the way, help daripada dia punya orang yang produce benda ni sangat baik, bagus lah. Saya contact dia through WeChat. Saya
saya tak beli melalui AliExpress, tetapi saya hanya tunjukkan barang ni di AliExpress. Suka saya ingatkan ada di Lazada dan ada di Shopee. Okey, ada di Lazada dan ada di Shopee, tetapi yang saya lihat hanya 1000 watt. Saya tak pasti dan mereka ada Wi-Fi plug ke tidak. Sama ada version baru atau version lama saya tidak tahu. Tetapi seller yang di Alibaba memang dialah yang produce benda ni. Kita apa ni, saya beli daripada dia, directly daripada dia, dan dia post straight kepada saya. Dan kita kena lihat masa kita beli ada macam-macam version. Ada yang untuk 12 volt, yang ini 45 volt. So dia punya range 45 up to 90. So ini adalah bergantung kepada solar panel yang kita pasang lah, berapa voltage dia. So jadi kita kena berjaga-jaga bila kita beli. Dan ada yang version 110 volt, itu untuk US. Okay? Kita belilah yang 220 sampai 240 sesuai dengan Malaysia. Dan UK ni plug dia akan plug 3 pin UK ya, macam Malaysia, bukan yang lain-lain. Okay? So kalau masa kita beli tu pulang pada kita lah, kita nak beli yang mana. Dan ada dua version, ada 1000 watt, ada 2000 watt. Okay? 2000 watt lebih besar dan lebih pada saya. Kalau sistem yang solar panel kita lebih kurang 500 watt, pakailah yang 1000 watt. Sebab kita always bagi space dia half. Kalau ke capacity 2000, kalau sistem kita 1000, kita pakai 2000. Jangan beli yang 1000 inverter, 1000 watt inverter ya. Sebab inverter ni bila dia run maksimum, dia pun akan mudah rosak. Jadi itu komen saya terhadap Tuan Lokman Nasir ya. Dan satu lagi, macam mana connection kalau inverter grid tie ni nak pasang ke bateri? Sebab saya tak nampak termination untuk bateri dekat inverter jenis ni. Okey. Kalau inverter yang jenis ni ya, kalau kita lihat yang baru ni yang baru. Yang baru dia ada function ni. Work with solar panel, work with battery. Kenapa work with battery? Sekejap ya. Saya tak tahu di sini dia ada tunjuk ke tak, tetapi seharusnya dia ada tunjuk lah. Okey. Ini adalah paparan LCD di inverter tersebut. Okey, first adalah limit mode, maksudnya limiter. Limiter guna internal limiter. Internal limiter maksudnya yang dalam inverter tu sendiri ada limiter. Okey, dia version lama ataupun ada lagi satu, bukan version lama. Ada version lama yang tak ada inverter di dalam dia, kita boleh sambung kepada external limiter. Dan lagi satu external limiter ni, kalau contohnya kita punya inverter nak letak jauh daripada kita punya DB kan, incoming grid kan. So kita nak clampkan dia tu jauh, agak kurang sesuai, kita putuskan wire CT sensor tu dan kita jadikan dia panjang. Okey, itu agak kurang sesuai. Apa yang lebih sesuai adalah kita sambungkan inverter kita melalui communication dia, melalui satu lagi port yang panggil external mana ni, melalui ni. Okey, melalui external ni. So kita sambungkan ni menggunakan ada wire ni bagi, terus kepada another lagi satu limiter. Saya duduk di tingkat 2, saya letak inverter ni. So wire dia about 30 meters lah away daripada saya punya inverter. So saya pasang external limiter. Bila saya pasang external limiter, saya akan sambung ke sini. Di sana nanti sensor tu akan disambung pada external limiter. Bukanlah di sini. Kalau di sini, kalau dekat, so kita guna internal, terus sambungkan CT sensor di sini. Okey. Dalam kes saya guna external limiter, saya akan sambungkan wire ni ke external limiter saya. Lepas tu daripada external limiter akan ada sensor punya port macam ni. Kita sambungkan ke wire grid. Okey. Right. Itu untuk limiter. Untuk bateri, okey. Yang ini saya selalu turn off kan, LCD ni, supaya tak rosak lah kan. Kalau biar on saja dan membazir elektrik juga. Okey, dekat sini kita boleh menggunakan function ni kalau kita sambungkan pada bateri. Maksudnya kita nak tetapkan dia pada 220 volt berapa amp.
Jadi kita tahu, kalau kita ada bateri, kita dah tahu kapasiti bateri tu berapa. Contohnya, kalau kita tahu kita punya bateri adalah 260 amp pada 12 volt. Okay. So dia boleh produce berapa amp? Berapa watt? Kita kira lah, boleh kira kan. Kalau melalui video saya, saya ada bagi tahu macam mana cara nak kira. So kita katakan kita nak bagi 100 watt setiap constant selama 10 jam, sebab kita tahu itulah kapasiti bateri kita. Kalau kita guna 100 watt selama 10 jam, dia dah turun 50%. Ingat, kita tak boleh guna sampai 100%. Bukan tak boleh guna, boleh, up to you. Guna 100%, drain bateri sampai 100%, tapi it will reduce cycle of the battery. Kalau kita kurangkan drainage bateri tu kepada hanya limitkan sampai 50%, kita akan memanjangkan lagi tempoh hayat penggunaan bateri. Okay, lagi kita put stress on the battery, lagi cepat dia rosak. So dalam kes ni, kita boleh limitkan berapa amp. Okay, ataupun kita instead of guna macam ni, kita boleh guna limitkan melalui wattage. Kalau kita tak tahu nak kira lah kan, kita limitkan melalui wattage. Hanya 100 watt boleh keluar, tak boleh lebih. So dia akan constant. Jadi kita kena tahu, macam ni kita kena tahu berapakah penggunaan elektrik kita secara constant. Contohnya rumah saya banyak kan smart home punya devices. Jadi saya tahu penggunaan saya dia tidak fluctuate. Fluctuate ni maksudnya macam kita guna aircon. Aircon ni bila kompresor jalan, dia akan ada surge electricity kan. Bila dia surge amp tu tinggi, baru penggunaan tinggi. Lepas tu dia akan turun balik. Itu fluctuation macam tu susah. Tapi kita kena tahu baseline kita. Baseline ni maksudnya secara konstannya berapa electricity yang digunakan. Macam rumah saya lebih kurang dalam 200 watt tu sentiasa jalan. Jadi kalau saya ada bateri, dan saya akan letaklah set kat sini mungkin 150 watt ataupun 200 watt, supaya at least baseline saya adalah datang daripada solar panel. Yang fluctuation tu saya tak control lah. Boleh kita gunakan, instead of guna macam ni, kita gunakan limiter ni. Okay, straight guna limiter dekat bateri pun boleh. Okay, guna function ni. Tetapi dia akan menyebabkan, kalau contohnya bateri kita menggunakan electricity 2000 kan, dia maksimum 2000 yang version ni. So kita guna 2000 electricity, dia akan draw 2000 watt daripada bateri kita dan menyebabkan bateri kita cepat habis, dan kita pun tak perasan bila dia habis. Okay, bila dia dah zero capacity, itu akan menyebabkan bateri kita cepat rosak. So kalau kita nak prevent benda tu, ataupun kita tahu kapasiti bateri kita besar, tak ada masalah, dan kita boleh support penggunaan elektrisiti kita, bolehlah guna yang di atas ni, buanglah yang ni. Okay, so kita guna open saja, gunakan limiter untuk dia baca straight daripada grid. Itu satu. Okay, saya rasa saya dah jawab. Okay, battery termination. So straight je lah, sambung daripada port dari port tadi tu. Okay, yang ini adalah DC input. So DC input ni boleh terus sambung kepada bateri. Ya, yang ini sambung terus kepada bateri. Positif, gunalah yang ring tu kan, bukan alligator, guna yang ring tu, yang masuk ni boleh buka terus ni, boleh buka, nanti masukkan ring tu, wire. Nanti saya tunjukkan yang di rumah saya punya. Okey, dan ini adalah out AC. Maksudnya selepas dia convertkan DC, AC dia keluar sini dan terus pergi ke plug rumah. Kalau kita tak nakkan dia pergi plug rumah, kita boleh potong wire tu, sambungkan terus pergi ke DB. So depends lah, masing-masing punya preference. Okay, itu saja buat masa ni untuk menjawab soalan Tuan Lokman Nasir. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum. Mohon share, like dan subscribe channel saya. Terima kasih.